kalian semua, welcome back to my YouTube channel Bibi Khairina. Okay, so hari ni kita nak buat konten apa? Kita nak buat call prank menyamar jadi fans. Haa, gitu. Disebabkan phone yang Ashraf bagi kat saya tu, so saya dah beli nombor baru. Jadi saya tak nak sia-siakan nombor baru saya ni. Saya nak buat konten prank kawan-kawan saya. Saya nak call, saya nak ubah suara saya. Jadi budak-budak kecil, macam tak ada budak-budak kecil, macam budak-budak, suara budak-budak. Lepas tu macam cakap, saya ni fans apa lah macam tu. Haa, tapi nanti saya betul dengan adjustkanlah saya punya suara tu. Jadi kita tak payah nak panjangkan cerita kita. Kita masuk intro dulu. Okay guys, so jadinya jom sekarang kita call mangsa yang pertama. Saya kena tengok dekat sini dulu. Okay, saya cadangkan mangsa yang pertama. Eh, kejap. Saya dah top up ke belum ni? Kan call. Lah, tak top up lagi. Okay, saya rasa buat dia juga. Masa pertama, kita akan call Najwa Al-Khatri. Ah, kita tengok dia layan tak? Kalau saya kata saya fans dia. Okay, jap. Saya nak try suara saya. Jap. Hello, Kak Najwa. Hello, Kak Najwa. Hello kan Najwa? Macam mana aku nak buat? Sebab sebelum saya shoot ni, saya dah praktis. Biasa praktis jadi? Biasalah! Hello kan Najwa? Kita nak jadi kawan Kak Najwa boleh tak? Lain tak? Macam tak lain je. Susah sangat ni. Hello kan Najwa? Kita nak jadi... Okay, boleh. Hello? Ya? Assalamualaikum Kak Najwa. Siapa? Kita fan Kak Najwa. Siapa ya? Kita fan Kak Najwa, nama kita Farisha. Farisha apa ni? Kita adalah follow Kak Najwa. Kita nak bagi tahu kita minat gila kat Kak Najwa. Ni ke Bibi? Bibi? Tahu. Bibi ni kan? Bibi kat Bibi memang saya kenal. Mana dapat nombor ni? Saya buka kat Telegram. Saya tulis nama Kak Patut. Saya tak tahu. Dia confirm ke tak tu suara saya. Sebab dia terus tutup. Susahlah guys nak tipu. So proceed lah. Macam tak jadi. Tapi proceed. So kita pergi untuk orang yang kedua. Tapi saya kena praktis lah. Hari tu saya buat suara seolah-olah saya ni tengah sedut helium tu tak? Hello kan Najwa. Hello kan Najwa. Macam mana nak buat? Hello kan Najwa. Boleh lah tu. Okay. Jom kita proceed ke orang yang kedua. Kita nak call siapa kedua? Okay. Kita call Jasmine Sopea. Hello. Ni Kak Jasmine eh? Kita minatlah dengan Kak Jasmine. Dahlah. Hello. Ini Kak Jasmine eh? You have reached the mailbox of... Kuajar. Kau lagi sekali. Angkatlah. Tak angkat dulu guys. You have reached the mail... Tak angkat lah. Okay, tak apalah, tak ada rezeki. So, jom kita proceed ke orang yang seterusnya. Okay, kita call Ika Tajuddin lah. Kak Tajuddin. Kita call ke orang jauh-jauh pula guys. Asyik call orang yang sama je kan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Hello? Hello? Okay. A few moments later. Tak angkat kak guys. You have reached the mailbox. Angkat juga. Okey, tak apa. Kita proceed ke orang yang seterusnya. Aduh, dua ni. Tak putih lah. Okey, kita call Rushden lah. Iya. Mesti orang yang berdekatan je yang angkat. Nampak tu lah. Okey. Angkat lah. Hello. Assalamualaikum. Hello, Abang Rushden. Kau salam. Abang Rushden. Hello. Saya fans awak. Kita dapat nombor dekat Telegram. Sebab kita ada masuk satu grup ni. Lepas tu ada gambar baru Rusdan. Kita nak cakap best of video baru Rusdan. Oh, thank you very much. Nak minta follow back boleh? DM lah. Kita dah DM tapi apa tak reply. Nama kita Farisha. DM saya tak check. Nama kita Farisha.
Oh, okey. Aisyah nak bagi tahu ni. Aisyah umur berapa? Kita umur ada darjah 6. Faisal umur 12 tahun lah. Faisal, nombor Abang Ustaz ni jangan bagi tahu orang tau. Kenapa? Sebab Abang Ustaz ni personal. So Faisal jangan bagi tahu siapa. Okey. Tapi kalau apa nak saya ikut? Apa dia? Tapi kalau abang nak saya ikut, abang kenalah follow back saya. Saya nak minta abang promote saya boleh? Minta promote? Promote tu sebab idea Abang Rusdan ni kalau ke promote orang macam tu je sebab Abang Rusdan ada management. Lawan tahu tak? Tapi susah tu. Aku punya masuklah dalam sikit. Biar kepek sikit suara tu. Okay, macam jadi. Tak tahan tu tapi tak tahulah macam Rusdan ni susah tu nak buat prank dengan dia. Tak tahulah dia cacah tak tahu ke. Mungkin dia seru orang sebelah cakap, marah. Terus tutup. Tak apa, kita proceed. So, maknanya saya baru call orang yang ketiga. Susahnya. Kita call. Okay, kita call Zahirin. Sebenarnya Zahirin kat atas je. Sorry. Hello Kak Zahirin. Okay. Susah dah saya kena buat macam ni sebab supaya saya punya kepik. Takut pun. Hello. Hello Kak Zahirin. Hi. Saya fans Kak Zahirin. Sorry? Saya fans Kak Zahirin. Ini siapa? Nama kita Farisha. Farisha, ya Farisha. Kita nak bagi Kak hadiah boleh tak? Boleh. Ini siapa? Farisha lah. Farisha. Kita peminat Kak. Oh, iya ke? Macam terkejut ke? Akak punya TikTok pun kita suka tengok. Apa? Akak punya TikTok kita suka tengok. Oh iya ke? Sekejap ni prank ke? Tak. Ni utah-utah. Kenapa suara macam prank? Prank? Taklah kita dapat nombor akak kat Telegram. Mana dapat nombor saya kat Telegram? Tak tahu. Kita masuk satu grup. Lepas tu ada gambar akak. Nah, kita ambil kat situ lah. Oh iya ke? Gambar apa tu? Kalau tak ingat lah, nanti kita cek balik. Tapi ni akak Zahirin kan? Betul. Akak punya TikTok tu, kita suka tengok. Thank you. Akak promote kita boleh? Nama kita Farisha. Nama kita Farisha. IG kita Farisha05_ nanti akak cek lah. Kejap. Saya cek sekarang. Saya Farisha. Farisha05_ Eja Farisha tu S-Y ke S-H? S-H akak. Farisha05_ Kejap. Anis Farisha. Tu kita. Oh, iya ke? Okay. Thank you, akak. Alright. Bye-bye. Okay, akak ni sporting dah. Takdelah, biasa je. Okay, terima kasih. Okay, awak. Bye-bye. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Salam. Dia berjaya tu. So, maknanya suara saya jadi lah? Suara saya jadi? Rupanya Farisha 05 underscore ada. Sekejap, saya tunjuk. Sabar jangan ya guys. Rupanya Farisha 05 ada. Adik, sorry dek. Akak tak sengaja dek, akak buat prank. Sorry dek. Okay, nombor 3, jalan. Kita pergi ke orang seterusnya. Tak sangka jadi guys. Tak sangka. Tapi saya tak banyak sangat nombor orang yang saya kenal. Okay. Kita call Bella Han. Kalau dia angkat lah. Saya dapat nombor dia pun hari sahabat review. Hai Akak Bella. Kita okey. Hai Akak Bella macam tu. Hello, assalamualaikum. Hello. Ni Akak Bella kan? Bukan. Bukan! Kita
ni nak akak. Kita tahu ni suara akak. Bukan dek. Ni nombor company ni. Nombor company eh? Ya, ya. Sorry, nanti cakap ke akak belahan kita minat dia tahu. Okey. Okey, terima kasih. Aduh, salah lah. Mungkin kawan dia angkat, Allahuakbar. Tapi tak apa, empat. Jadi kita cari sama ada dua lagi orang atau satu lagi orang. Sebab saya punya mic pun bateri nak habis. Okay, kita call Ashraf. Takut lah. Okay, kita call Ashraf. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hello, hello, Ashraf. Hello. Hello, Ashraf. Siapa ni? Kita Fina Ashraf. Nama kita Farisha. Farisha? Farisha mana? Nanti Ashraf pergi ke IG. Ashraf tulis Farisha 05 underscore tu IG kita. Oh, macam mana boleh dapat nombor? Kita masuk kat satu telegram ni. Lepas tu nampak nombor Abah Ashraf. Kita call lah. Macam mana boleh nampak kat telegram eh? Tak, kita tulis je. Kita tulis Ashraf Rozami. Lepas tu dia keluar. Oh, ya. Abah Ashraf, Abah Ashraf, kita minat sangat ke Abah Ashraf. Terima kasih. Kita nak minta Abah Ashraf promote kita boleh tak? Promote apa tu? Promote IG kita. Boleh kot. Abah Ashraf, satu lagi nak tanya. Abah Ashraf single ke taken? Single. Kita nak couple dengan Abah Ashraf boleh? Tak boleh lah sebab saya nak orang cakap apa, nak happykan mak saya ni. Tapi okay, kalau macam tu nanti kita boleh lah couple dengan Abah Ashraf kalau Abah Ashraf dah happykan mak Abah Ashraf. Boleh, tapi awak kena ada kereta Honda dulu. Hanya kita dah ada kereta Honda. Tak, ya awak, saya nak awak yang ada kereta Honda. Tak apa, nanti kita minta ke ayah kita. Nanti kita bagi. Oh, okey. Abang Ashraf, bagi pantun boleh tak pantun? Pantun? Pantun yang sweet-sweet. Boleh. Okey. Sekejap saya fikir sekejap. Biasalah pantun ni kena fikir sekejap. Okey. In dalam bahasa Melayu masuk. Okey. Awak busuk. Okeylah ni saya ada kerja. Jangan share siapa nombor ni. Lepas tu jangan call orang malam macam ni, tak elok. Tapi Abah Ashraf kan sporting, lepas tu saya kalau Abah Ashraf malam macam ni. Ya, dek. Memanglah sporting tapi privacy, dek, nombor telefon ni. Okey dah, Abah Ashraf. Terima kasih yang pantun yang tak masuk akal tu. Okey, Abah Ashraf handsome lah. Ramai puji saya handsome. Siapa je puji selain saya? Ada ramai. Saya pun macam, mana ada. Saya ni biasa-biasa je. Okey lah, Abah Ashraf. Terima kasih. Okey. Okay, bye-bye. Nak I love you sekali boleh tak? Tak boleh, adik. Okay lah. Adik mau umur, nanti orang fikir lain tak. Okay lah, Abah Ashraf. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Selam. Lengur bunga. Ni, sumpah lengur. Sebab saya tak boleh nak macam direct. Baiklah. Tak boleh, saya kena macam ni. Baru saya dapat kecilkan saya punya suara tu. Okay, last orang, okay? Kejap. Alip. Okay, kita call Ali Imran. Takut. Lengur. The person you are calling is busy. Dia memang macam ni. Alip memang macam ni. Kalau orang tu nak mati dah, call dia macam ni lah bunyi dia. Okay, kita nak call siapa lagi, eh? Penat juga sebenarnya. Kita call. Sudah tak ramai kawan dah, guys. Tak call siapa dia, tak tahu dah. Okay. Tadi ada orang mesej saya. Ika Tajuddin reply mesej saya. Okay, kita call. Last orang. Sorry. Hello. Hello, assalamualaikum. Hello, apa ni? Ni Kak Ika ke? Ika? Tak, ni sama dia apa? Kita nak cakap dengan kita fans setia. Fans setia? Hello. Hello, Kak Ika. Ya, siapa ni? Nama kita Farisha. Okey, ha, ni siapa? Kita Farisha. Okey, ha, Farisha, kenapa Farisha? Kita fans akak lah, kita suka tengok akak punya TikTok, aja akak, akak kulit flawless. Oh, mana dapat nombor akak ni? Kita tulis dekat
dekat Telegram, nama akak, lepas tu keluar nombor kita kau kat situ. Oh ya ke? Okey okey. Adik akak tengah busy ni. Nanti call lagi boleh? Esok-esok ke? Okey akak, akan okey. Okey, bye akak. Taklah kita. Hello. Apa ni? Kita peminat abang. Apa ni? Kita peminat abang. Ya. Hmm. Ni Abang Alip kan? Kita peminat abang. Abang Alip kan? Banyak juga ada orang. Sayang, siapa kau awak tu? Jawi. Sayang, saya satu saya. Tapi ni dah. Abang buat apa? Hello. Kita peminat abang. Ya. Yeah. Nama kita Farisha. Farisha, kau duduk mana? Kita duduk dekat Keramat. Keramat? Okay. Kenal Samad tak? Samad? Samad siapa tu? Siapa ni? Farisha. Farisha? Farisha umur berapa? 12 tahun. Oh, duduk kat mana? Duduk kat Keramat, bang. Okey. Sekolah kat mana ni? Kita sekolah dekat Danau Kota. Apa ni? Mak tahu tak mimpu ni? Tahu. Mak yang suruh. Mak suruh. Kita langkah mak, okey? Mak jadi ke tak? Mak, ada bapak lah. Sorry. Abang, nak minta promo boleh tak, abang? Promo? Boleh je. Abang pergi ke IG saya, Farisha05_. Awak DM je saya. Okay. Kita dah DM abang yang sombong. Mana ada? Tipu. Ada. Okey, abang ada 4 Instagram. Instagram yang mana yang awak DM abang? Alif Imran lah. Itu abang tak buka lagi hari ni. Okey lah. Nanti promote kita eh. Boleh. Okey, terima kasih. Sama, bye-bye. Bye-bye. Ui, penat. Ui, saya tekan tadi. Tekuk. Tekak saya sakit. Okey, guys. Nampaknya, boleh nak dikatakan semua berjalan dengan lancar. Alhamdulillah, tak sangka. Korang rasa suara saya tadi lain tak? Kalau saya prank korang tertipu tak? Cuba komen kat bawah. So, nampaknya itu sajalah konten saya pada hari ini. Alhamdulillah, cantik juga saya prank dorang. Sebab tak naklah sisi ke nombor baru kan? So, kita buatlah konten. So, tekak saya sakit guys. So, korang boleh komen. Korang nak saya buat konten apa, prank apa lagi. Sekarang ni saya kena cakap laju sebab saya punya mic dah nak habis bateri. Korang boleh subscribe to channel saya, Bibi Karina dan Bibi Akustik. Dan itu sahaja dari saya. Kita jumpa di next video. Bye. Assalamualaikum.